Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 10 hingga ayat 12 dari surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Ayat ke-10. Dan sesungguhnya telah diperolok-olokkan beberapa rasul sebelum engkau. Maka turunlah kepada orang-orang yang telah memperolok-olokkan itu di antara mereka balasan dari apa yang mereka perolok-olokkan itu. قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ ثُمَّ انظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Ayat ke-11. Katakanlah, mengembaralah di bumi, kemudian pandangilah betapa jadinya akibat dari orang-orang yang mendustakan. قُلْ لِمَن مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُل لِّلَّهِ كَتَبَ عَلَىٰ نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Ayat ke-12. Katakanlah, kepunyaan siapakah yang ada di semua langit dan bumi? Katakanlah, kepunyaan Allah. Dia telah mewajibkan dirinya akan memberi rahmat. Sesungguhnya akan dikumpulkannya kamu pada hari kiamat, yang tidak ada ragu-ragu tentang itu lagi. Orang-orang yang telah merugikan diri sendiri, maka mereka itu tidaklah orang-orang yang beriman. Segala seruan yang disampaikan oleh Rasulullah SAW selalu saja diperolok-olokkan oleh kaumnya. Sejarah perjuangan Rasulullah SAW seketika masih di Makkah, dapatlah kita baca bagaimana beliau diperolok-olokkan, sampai ada yang mengambil tulang-tulang orang mati yang telah berserakan dan tercampak-campak, lalu datang membawanya kepada Rasulullah dan bertanya, "Hai Muhammad, tulang-tulang yang telah rapuh ini, apa betulkah akan dihidupkan kembali? Siapakah yang akan menghidupkannya?" Surah Yasin, surah 36 ayat 78. Secara jujur saja Rasulullah menjawab, "Katakanlah, yang akan menghidupkannya ialah yang telah menjadikannya pertama kali." Ayat 79 surah Yasin. Padahal bertanya itu hanya semata-mata mengolok-olok. Dan mengolok-olok seperti itu bukanlah sekali dua. Maka datanglah sabda Allah ini sebagai penawar hati bagi utusannya dan peringatan bagi manusia yang memperolok-olok itu. Dan sesungguhnya telah diperolok-olokkan beberapa rasul sebelum engkau. Pangkal ayat 10.
memperolok-olokkan Rasul itu bukanlah kejadian sekarang pada engkau saja, wahai utusanku. Orang-orang yang kafir di zaman dahulu pun telah mengolok-olok pula rasul-rasul yang diutus Allah kepada mereka. Kadang-kadang mereka minta yang tidak-tidak, sebagai Bani Israel meminta diperlihatkan Allah di hadapan mereka atau umat Nabi Saleh ataupun umat Nabi Saleh. Mereka minta unta dikeluarkan dari dalam batu. Maka turunlah kepada orang-orang yang memperolok-olokkan itu di antara mereka balasan dari apa yang mereka memperolok-olokkan itu. Hujung ayat 10. Sebagian kecil Bani Israel meminta supaya Allah diperlihatkan kepada mereka sebagai olok-olok. Lalu mereka-mereka yang meminta begitu habis mati disambar geledek. Kaum Samud memperolok-olokkan Nabi Saleh. Mereka minta agar unta dikeluarkan dari dalam batu. Unta itu pun dikeluarkan dengan kudrat iradat Allah. Tetapi sebahagian dari mereka mengkhianati janji, lalu mereka sembelih unta itu. Mereka yang bersalah itu dimusnahkan Allah. Yang tidak bersalah selamat. Itu sebab maka dikatakan minhum, yang bererti di antara mereka. Maka Allah pun maha kuasa akan membuat yang seperti itu pada umat yang memperolok-olokkan engkau itu, wahai utusanku. Tetapi rupanya terhadap Nabi akhir zaman ini atau Nabiur Rahmah ini, cemeti azab yang demikian tidak akan diturunkan lagi. Mereka tidak akan dibinasakan lagi dengan geledek atau angin puting beliung, tetapi mereka akan ditandukkan dan dikalahkan, sebagaimana pernah dijawabkan oleh Rasulullah seketika Jibril bertanya kepadanya, seketika beliau pulang dari Taif sampai berlumuran darah kakinya mengalir kepada terompahnya kerana dilempari batu. Jibril bertanya, apakah dia suka jika umat itu dihancurkan? Rasulullah hanya menjawab, ya Tuhanku, tunjukilah kiranya kaumku, kerana mereka tidaklah mengetahui. Tetapi 5 orang dari pemuda Quraisy yang sudah terlalu mengolok-olok memang binasa sekaligus dalam satu peperangan Badar. Inilah yang ditegaskan oleh Allah pada surah Al-Hijr, surah 15 ayat 95. Mengapa sampai mereka memperolok-olokkan? Di antara sebab yang terpenting ialah kerana hidup itu sajalah yang lain. Tidak mencari perbandingan di tempat lain, atau meskipun ada pergi ke tempat lain tetapi tidak mengambil perbandingan. Sebagai pepatah bangsa kita, diam di laut, asin tidak. Diam di rantau, tidak meniru. Sebab itu Allah berfirman, katakanlah, mengembaralah di bumi, kemudian pandangilah betapa jadinya akibat dari orang-orang yang mendustakan. Ayat 11. Tinggalkanlah kampung halaman. Jangan kamu berpusing-pusing di sini saja. Kalau kamu suka mengembara melihat negeri lain, nescaya akan kamu lihat bekas-bekas runtuhan kota dan negeri. Nescaya akan kamu ingat sejarah kebinasaan negeri-negeri itu, yang sebabnya tidak lain ialah kerana mereka mendustakan keterangan-keterangan yang dibawa oleh rasul-rasul. Sedangkan hanya semata-mata untuk mendusta lagi, dibinasakan dan dihancurkan oleh Allah, sehingga yang tinggal hanya bekas runtuhan yang dapat kamu saksikan sendiri. Apatah lagi yang mendusta itu diiringi lagi oleh mengolok-olok, menunjukkan keruntuhan akhlak. Ayat inilah satu bekal penting bagi tiap-tiap Muslim dan dikuatkan lagi oleh ayat-ayat lain menyuruh mengembara di bumi, dan di samping mengembara itu hendaklah melihat dan memperhatikan, memandang dengan mata hati. Orang Quraisy adalah kaum yang suka berniaga. Mereka berniaga di Syam, ke Iraq dan ke sebelah selatan sampai ke Yaman. Tetapi mereka hanya mengembara saja kerana berniaga, tidak pernah menggunakan pandangan tentang
yang bertemu di jalan. Oleh sebab itu, maka di dalam ayat ini dihasunglah orang buat mengembara di muka bumi ini, lalu memasang telinga buat mendengar dan mata buat melihat, lalu membanding-banding dan mempertimbangkan dan bertanya kepada yang tahu. Dengan luasnya pandangan dapatlah hati sanubari diperkaya dan bebas daripada pandangan sempit. Kerana pandangan yang sempit dan jiwa yang kerdil, itulah yang kebanyakan menjadikan orang kufur, lambat baru dapat dimasuki oleh kebenaran. Lalu datanglah sambungan ayat. Katakanlah, kepunyaan siapakah yang ada di semua langit dan bumi? Pangkal ayat 12. Inilah perintah renungan sesudah perintah pengembaraan di muka bumi. Pergunakanlah penglihatan mata dan pendengaran telinga buat meninjau dan merenung alam yang di keliling kita ini, sejak dari langit di atas dan bumi di bawah kita. Apabila alam cakrawala itu telah diperhatikan dan direnungkan, maka berbagai macam pertanyaan akan timbul. Apakah ini? Dari mana datangnya? Akan ke mana kelak perginya? Betapa keadaannya? Terjadi sendirikah dia atau ada yang menjadikan? Dan siapakah aku sebagai manusia di tengah-tengah alam ini? Di balik segala macam pertanyaan itu, pasti datang pertanyaan yang inti, iaitu siapakah yang mempunyai atau yang menguasai alam ini? Apa sebab pertanyaan yang sebuah itu menjadi simpulan dari segala pertanyaan? Ialah kerana setelah dipandang campuran warna, teraturnya ukuran, terbaginya waktu, terdengarnya bunyi, semuanya itu akan menggetarkan hati dan menimbulkan takjub, heran dan terharu. Akan datanglah satu jawapan pasti bahawa memang ada yang menguasai dan mempunyai seluruh langit dan bumi itu, dan pasti bahawa dia adalah maha besar dan maha kuasa. Kebesaran dan kekuasaan yang tidak dapat diukur oleh manusia yang kecil dan tidak berdaya apa-apa itu. Maka datanglah jawapan itu dirumuskan oleh lanjutan ayat. Katakanlah, kepunyaan Allah itulah jarak yang pasti. Itulah jarak yang pasti. Matahari beredar menurut waktu yang teratur adalah kepunyaan Allah. Bintang-bintang berjuta menghiasi langit adalah kepunyaan Allah. Bumi tempat manusia berdiam, lengkap dengan segala darat dan lautnya, tumbuh-tumbuhan dan binatangnya, dan manusia dapat hidup di daratan bumi itu dengan persediaan rezekinya, itu pun kepunyaan Allah. Bertambah lanjut, akal manusia bertambah cerdas dia berfikir. Bertambah pula terasa bahawa daya upaya manusia tidaklah dapat menilai penuh dan menyelami betapa besar kekuasaan itu. Sementara manusia menyelidik sebahagian kecil saja, umurnya telah habis sebelum dia dapat mengetahui yang lain. Habis usia manusia dalam menyelidiki, akhirnya dia akan sampai kepada kesimpulan bahawa dia tidak tahu. Setelah pertanyaan dalam batin itu terjawab, iaitu bahawa semuanya kepunyaan Allah, datanglah lanjutan keterangan yang tidak dapat dimungkiri tentang sifat utama Allah. Lanjutan ayat berbunyi, dia telah mewajibkan atas dirinya memberikan rahmat. Inilah satu jaminan Allah yang payah kepala ini buat diangkat, sehingga harus diterima dengan segala kerendahan hati. Di sini Allah menjelaskan bahawasanya melimpahkan rahmat kepada hamba-Nya adalah satu kepastian bagi Allah. Apakah artinya Allah menjadikan alam, membentangkan semua langit dan menghamparkan bumi, memberi anugerah hidup, kalau Allah tidak mempunyai sifat rahmat, iaitu kasih dan sayang dan cinta? Engkau boleh masuk dari pintu manapun yang engkau sukai dalam menilik seluruh alam ini, namun engkau selalu akan tertumbuk pada kasih Allah.
kasih Allah itu meliputi langit dan bumi, meliputi makhluk yang melata, tumbuh-tumbuhan, binatang dan insan sendiri. Ahli ilmu alam dapat mengatakan bahawasanya alam cakrawala ini terbentang menurut teori daya tarik dan perseimbangan, iaitu bahawa yang berat jatuh ke bawah dan yang ringan merapung ke atas. Orang boleh mengatakan bahawa beribu-ribu bintang di angkasa luas terletak dengan teratur, tidak terjadi perbenturan kerana ada daya keseimbangan. Namun kalau direnungkan lebih jauh dan lebih dalam, hakikat dari semuanya ini hanya satu, iaitu rahmat. Ahli-ahli atom zaman moden mengatakan bahawasanya zat-zat gabungan yang mengelilingi atom yang dinamai proton, mengelilingi neutron dan sebagainya, itulah yang mengandungi tenaga, iaitu energi. Kalau kata mereka bahawa proton itu ada mempunyai lawan yang disebutkan antiproton. Orang telah menyelidiki menurut ilmiah betapa dahsyat kekuatan antiproton itu, sehingga kalau antiproton bangkit tenaganya, dia dapat memusnahkan seluruh alam ini dalam sekejap mata, laksana sekejap mata. Sejak dunia mula terjadi, atom itulah yang menjadi anasirnya, dan antiproton telah ada sejak semula. Dalam segala sesuatu kita dapati lawannya. Mengapa maka kemusnahan dunia ini tidak terjadi? Sebab alam ini ada yang empunyanya, sebagaimana tersebut di pangkal ayat, dan yang empunya itu telah mewajibkan atas dirinya sendiri. Artinya dia berjanji dengan dirinya akan tetap melimpah kurniakan rahmatnya bagi alam seluruhnya, sejak bahagian terbesarnya sampai kepada bahagian yang sekecil-kecilnya, sejak dari gajah sampai kepada tungau dan hama, sejak dari matahari dengan satelitnya sampai kepada atom dengan satelitnya pula. Pelajari dan perhatikanlah betapa rahmat ini terlimpah pada insan dalam segala gerak-geri hidupnya. Rahmat itu terbentang sejak dari masa zat insan diwujudkan, sejak dari masa segumpal nutfah mulai bergerak dalam rahim ibu sampai muncul jadi manusia. Dan setelah lahir, terbentanglah seluruh bumi buat hidup cukup yang akan dimakan, turun hujan dan mengalir air buat minum. Dan setelah manusia ada di muka bumi, dia dijadikan khalifah oleh Allah yang Rahman dan Rahim itu. Untuk melaksanakan kekhalifahan itu, manusia diberi akal. Dengan akal saja belumlah cukup rahmat itu, sebab akal saja pun bisa membawa sesat. Lalu Allah yang Rahman mengirimkan utusan rasul-rasul dan nabi-nabi. Semuanya membawa wahyu dan ada yang membawa kitab. Ditunjukkan kepada manusia jalan yang benar dan yang lurus. Sekali-kali manusia tidak dapat mengendalikan dirinya lalu dia tersesat. Meskipun telah tersesat, kalau taubat dengan sungguh-sungguh, diberi pula taubat, banyak kesalahan terlanjur diperbuat tidak secara dijatuhkan hukuman. Kesalahan bisa dihapuskan pengaruhnya bila mana dituruti dengan berbuat baik. Sehingga tersebutlah dalam sebuah hadis yang sahih bahawasanya jika Allah berkenan memasukkan hamba-Nya ke dalam syurga, pada hakikatnya bukanlah kerana amalan hamba itu, melainkan hanya kerana rahmat kurnia Allah juga. Kerana nikmat syurga itu tidaklah sepadan dengan amalan manusia yang mereka kerjakan dalam masa hidup yang pendek ini. Misalnya seorang berusia 70 tahun, beramal dan beribadat dalam dunia ini tidaklah menurus 70 tahun. Sembahyang seorang Muslim hanyalah 5 waktu, dan satu waktu sekira-kiranya 10 minit. Waktu yang lain boleh dipergunakan buat mencari rezeki. Malam hari disediakan untuk tidur, istirahat, melepaskan lelah. Sedang di waktu kecil sebelum balik, belumlah ada taklif. Padahal Allah menjanjikan barang-barang siapa yang beriman dan beramal soleh, dikala hidupnya dia akan dimasukkan ke dalam syurga dan kekal di dalamnya.
Apakah erti usia 70 tahun dengan segala macam kekurangan ini dibandingkan dengan kekal dalam syurga dalam masa yang tidak terbatas lagi? Apakah pemberian karunia Allah yang berlimpah-limpah itu sepadan dengan amal yang kita kerjakan? Oleh sebab itu, patutlah kita mengakui dengan segala kerendahan hati bahawa segala amal baik yang dapat kita kerjakan belum dan sekali-kali belum sepadan dengan rahmat yang kita terima dan akan kita terima. Sehingga apabila satu kali hati kita itu terbuka, kelambu kasyaf itu dibukakan oleh Allah, iaitu rahmat Allah yang bernama makrifat, sehingga kita dapat berkontak dengan Dia, dapat bermunajat kepadanya, akan berhargalah seluruh kehidupan kita dan berertilah hidup kita. Itulah satu kekayaan rohani yang dengan emas atau perak atau wang berjuta-juta tidak dapat dihargai. Dalam ayat yang tengah kita tafsirkan ini, Allah menegaskan untuk menghilangkan kecemasan kita menghadapi hidup, bahawa memberi rahmat adalah kewajipannya. Tidak ada kekuasaan lain di atas kekuasaan Allah, dan tidak ada yang memerintah Allah berkewajipan melainkan Allah sendiri. Firman Allah itu diperkuat lagi oleh sabda junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, berkata Rasulullah SAW, tatkala Allah menciptakan seluruh makhluk ini, Dia telah menuliskan dalam sebuah kitab yang ada di sisinya di atas aras. Bunyinya, sesungguhnya rahmatku mendahului kemurkaanku. Dirawikan oleh Bukhari dan Muslim. Dalam beberapa hadis lain ada tersebut bahawasanya Allah menjadikan rahmat itu 100 banyaknya. Baru satu yang diperturunkan ke bumi sekarang, dan yang 99 yang masih ditahan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, berkata Rasulullah SAW, Allah telah menjadikan rahmat 100 bahagian, ditahannya di sisinya 99, dan diturunkannya ke bumi 1 bahagian. Dari bahagian yang 1 itulah timbulnya berkasih-kasihan seluruh makhluk, sehingga seekor binatang yang mengangkatkan telapak kakinya dari anaknya kerana takut anaknya itu akan terpijak. Bukhari dan Muslim. Kasih seorang ibu terhadap anaknya sehingga nyamuk seekor pun dihalaunya. Seekor induk ayam melindungi anak-anaknya dengan sayapnya dan menentang apa saja yang hendak mengganggunya, walaupun pengganggunya itu seekor gajah yang 100 kali lebih besar daripadanya. Adalah percikan dari satu rahmat Allah yang diperturunkan ke bumi ini. Rasa kasihan kepada anak kecil dan kepada orang tua yang telah lemah, rasa belas kasihan kepada orang yang lemah atau orang yang sakit, dan rasa cinta dan simpati kepada keluarga dan handai taulan adalah percikan dari sejemput di antara 100 jemput yang diturunkan ke bumi. Oleh kerana itu, disuruhlah setiap kita mengambil sifat Allah itu buat dijadikan sifat diri. Kalau Allah meliputi alam makhluknya dengan rahmah, dan kita insan pun dilimpahi hingga tenggelam dalam rahmah Allah, hendaklah kita menegakkan pula sifat rahmah itu dalam diri kita sendiri. Beberapa hadis menyuruh kita bersifat rahmah kepada penduduk bumi, agar yang di langit pun memberi rahmah kita pula. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Jar radhiyallahu an, berkata Rasulullah SAW, tidaklah Allah akan memberikan rahmah kepada barang siapa yang tidak memberi rahmah kepada sesama manusia. Bukhari, Muslim dan Tirmizi. Menurut riwayat Bukhari dan Muslim juga dari Abu Hurairah, pada suatu waktu Rasulullah SAW duduk dalam majlisnya, lalu datang cucunya Hasan
bin Ali. Lalu beliau pangku cucunya itu dan beliau cium dengan penuh kasih mesra. Dalam majlis itu ada duduk seorang bernama Al-Aqra bin Habis. Melihat Rasulullah mencium cucunya itu, berkatalah Al-Aqra, aku mempunyai 10 orang anak, tidak seorang pun jua yang pernah aku cium. Beliau pandang wajah Al-Aqra dengan tenang, lalu beliau berkata, barang siapa yang tidak menyayangi, nescaya dia pun tidak akan disayangi. Bahkan kepada binatang pun disuruh sayang. Abu Hurairah mengatakan bahawa Rasulullah SAW pernah bercerita bahawa pernah seorang laki-laki dalam perjalanan di suatu jalanan yang panjang ditimpa kehausan. Lalu dia bertemu dengan sebuah sumur. Dia berhenti di sumur itu lalu minum. Dan setelah lepas hausnya, dia pun pergi hendak meneruskan perjalanan. Rupanya bertemulah ia dengan seekor anjing yang lidahnya telah terjela keluar yang hampir menyentuh tanah kerana sangat haus. Melihat itu, berkatalah orang itu dalam hatinya, anjing ini sudah sangat haus sebagai aku tadi. Dia pun turunlah kembali ke dasar sumur itu dan sisinya sepatu panjangnya dengan air. Kemudian dijinjingkan dengan giginya, lalu dia naik kembali dan diberinya minum anjing itu. Bersyukurlah orang itu kepada Allah kerana telah dapat menolong binatang itu. Maka Allah pun memberi ampun akan dosanya. Riwayat Abu Hurairah selanjutnya di antara sahabat-sahabat yang hadir lalu bertanya, ya Rasulullah, apakah kami mendapat pahala juga kerana menolong binatang? Rasulullah SAW menjawab, pada tiap-tiap jantung yang bernafas ada pahalanya. Dalam riwayat yang lain tersebut pula seorang perempuan lacur melihat seekor anjing mengelilingi sebuah sumur sehingga telah terulu-ulu lidahnya dari sangat hausnya. Lalu perempuan itu menanggalkan kasut panjangnya dan menyautkan air buat minum anjing itu. Dosa perempuan itu pun diampuni Allah. Dalam riwayat lain lagi tersebut bahawa seorang perempuan mendapat murka besar dari Allah kerana dia keluar dari rumahnya lalu dikuncinya pintu dan terkurung kucing kesayangannya di dalam rumah sampai mati kucing itu kelaparan. Diriwayatkan lagi oleh Abdurrahman bin Abdullah dari ayahnya bahawa mereka dalam suatu perjalanan mengiring Rasulullah SAW. Di tengah perjalanan kami bertemu dengan sarang burung yang ada telurnya baru menetas 2 ekor. Lalu kami ambil sarang itu dan kami ambil anaknya itu yang 2 ekor itu. Melihat anaknya telah kami bawa, burung itu terbang rendah dekat kami sambil mengeliling melihat anaknya. Di waktu itu Rasulullah tiba dan beliau lihat perbuatan kami. Maka berkatalah beliau, siapa yang merebut anak burung ini dari induknya, kembalilahnya kepada induknya. Hadis itu dirawikan oleh Abu Daud. Dan menurut riwayat Abu Daud juga dalam perjalanan itu pula ada seorang sahabat Rasulullah membakar sarang semut. Lalu beliau bertanya pada siapa yang membakar. Lalu kami jawab, kami. Maka beliau pun berkata, tidak ada seorang pun yang berhak membakar dengan api kecuali Allah yang maha menjadikan api. Dan menurut riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah bersabda Rasulullah SAW, Bismillahirrahmanirrahim, pernah seorang Nabi digigit semut. Lalu Nabi itu menyuruh bakar sarang semut tersebut sehingga habis terbakar. Lalu datanglah wahyu dari Allah kepada Nabi itu, sesungguhnya seketika kamu membakar sarang-sarang semut itu, engkau telah membakar suatu umat yang sedang bertasbih memuja Allah. Rasa inilah yang harus ditanam dalam hati seorang Muslim. Lantaran itu, maka hati mukmin sejati tidaklah akan tahan melihat orang-orang mengejar dan memukuli anjing. Tidaklah orang menyalahkan jika dia tidak suka memeliharanya, tetapi mengejar, memukul dan melempar dengan batu
sebab anjing itu mendekat di pekarangan rumahnya tidaklah sesuai dengan ruh semangat agama. Memang satu waktu Rasulullah menyuruh membunuh anjing-anjing dalam kota Madinah, mungkin kerana ketika itu berjangkit penyakit anjing gila. Sebab beliau berkata bahawa ada syaitan pada anjing di waktu itu. Kemudian beliau disuruh hentikan perbudahan itu kerana mungkin penyakit itu sudah tidak menular lagi. Perasaan rahmah yang dilimpahkan Allah itu yang nampak terbentang pada seluruh alam raya sampai kepada pertumbuhan rumput, penyebaran benih, penghidupan manusia dan segala binatang melata hendaklah dijadikan pupuk untuk menyuburkan iman kita sehingga rasa benci hilang dari dalam hati. Sebab rasa benci itu hanyalah mempersempitkan hati sendiri belaka. Dengan pupuk rahmat itu, kita akan selalu melihat cahaya terang rahmat di sekeliling kita. Bahkan seketika kita ditimpa bala bencana, kita belum merasa rahmat itu. Sebab itu kita diperintahkan bersabar menahan penderitaan. Sebab apabila kita sabar, nanti akan kita fahami bahawa percubaan itu adalah rahmat. Perasaan inilah yang menanamkan rasa malu tersipu-sipu seorang hamba kepada Tuhannya. Sebagaimana cerita Nabi Ayub. Seketika isterinya bertanya kepada beliau, setelah beliau ditimpa malapetaka, mengapa tidak dimohonkan kepada Allah supaya dia segera melepaskan dari bencana yang menimpanya itu. Lalu Nabi Ayub menjawab bahawa beliau malu tergesa-gesa memohonkan apa kepada Allah, sebab selama ini hanya rahmat saja yang dilimpahkan oleh Allah. Mengapa dia akan mengeluh kerana percubaan yang hanya sedikit juga dibandingkan dengan rahmat yang banyak? Dengan berfikir secara demikian, terasalah bahawa apapun yang kita kerjakan dalam hidup ini belumlah sepadan dengan rahmat Allah yang kita terima. Inilah contoh yang telah ditunjukkan oleh Nabi Ayub alaihissalam. Mimpi. Dalam tahanan saya di Rumah Sakit Persahabatan Ramawaga pada petang Khamis malam Jumaat tanggal 27 Mei 1965 bersetuju dengan 25 Muharram tahun 1385. Sedang enak tidur kembali sehabis selesai mengerjakan tahajud, saya bermimpi bahawa saya mendaki sebuah lereng gunung yang amat curang dan sukar. Tetapi pendakian itu dapat saya lalui dengan selamat sampai ke satu lapangan datar yang tidak jauh dari sana terbentang lautan luas dan hijau. Angin rasanya berhembus dan saya pun duduk beristirahat berlepas lelah. Tiba-tiba di dekat saya ada 3 orang. Seorang di antara mereka membaca Al-Quran, yang berdua mendengarkan dengan seksama. Dibacakan, Bismillahirrahmanirrahim. Kataba rabbuka ala nafsihi rahmah. Ayat rahmah dengan susunan kata seperti ini dalam Al-Quran hanya pada 2 tempat. Keduanya dalam surah Al-An'am ini. Pertama, ayat 12 ini yang berbunyi Kataba ala nafsihi rahmata. Dia telah mewajibkan atas dirinya sendiri akan memberikan rahmah. Yang kedua ialah ayat 54 yang bunyinya Kataba rabbukum ala nafsihi rahmata. Tuhan kamu telah mewajibkan atas dirinya sendiri akan memberi rahmah. Sebab itu tidak pernah ada kalimat Kataba rabbuka ala nafsihi rahmata sebagaimana yang saya dengar dalam mimpi saya itu. Saya tadinya hanya hendak menegur bacaan yang salah itu. Rabbukum bukan rabbuka. Tetapi sebelum saya dapat menggerakkan mulut menegur kesalahan itu, saya telah terburu tersentak. Pagi-pagi saya ambil Al-Quran dan saya baca kembali ayat Al-An'am. Jelas bahawa tidak ada kalimah rabbuka, yang ada rabbukum. Timbullah pertanyaan dalam hati saya. Apakah mungkin kitab kata itu dihadapkan pada diri saya? Bahkan kesedihan dan kedukaan
dalam tahanan diobat dengan ucapan itu, meskipun bukan ayat bahawa saya tidak usah gelisah. Rabbukum adalah kitab Allah kepada seluruh orang yang beriman kepada Allah, dan insya Allah termasuklah saya dalam lingkungannya hendaknya. Tidak salah ketiga orang itu. Seorang membaca dan dua orang menyemak. Duduk membacanya dengan suara merdu dekat telinga saya dan saya terharu. Pada hari Sabtu, datanglah Berzuk, saudara perempuan saya, Fatimah binti Abdul Karim Amrullah, isteri dari guru saya, Ahmad Rashid Sultan Mansur. Lalu saya ceritakan mimpi saya itu kepadanya dan minta supaya dia tanyakan kepada beliau apakah takbir dari mimpi saya itu. Pada keesokan harinya, setelah dia datang pula, disampaikanlah jawapan beliau. Beliau telah menjawab, kalau begitu mimpi hamka, tandanya bahawa saatnya buat keluar dari tahanan telah dekat. Kalian tak usah susah hati lagi. Dia akan segera pulang. Sabar sajalah kalian. Itulah jawapan Sultan Mansur, dan begitu pula nasihat beliau kepada anak-anaknya, iaitu kemenekan saya. Saya bermimpi itu tanggal 27 Mei 1965. Artinya tepat 1 tahun 4 bulan saya dalam tahanan. Dalam 8 bulan sesudah itu, iaitu tanggal 21 Januari 1966, 19 Ramadan tahun 1385, saya pun dikenakan tahanan rumah. Dan persis 1 tahun sesudah bermimpi itu, saya dibebaskan sama sekali dari segala tuduhan dan bebas dari tahanan rumah dan tahanan kota. Lamanya dalam tahanan, iaitu 2 tahun 4 bulan. Ditangkap pada 27 Januari 1964. Dibebaskan sama sekali 26 Mei 1966. Dan setelah keluar, bertimpalah saya merasakan rahmat Allah di atas diri saya, baik yang batin ataupun yang lahir. Dan dapatlah saya menunaikan ibadah haji bersama isteri dan anak laki-laki saya, Irfan, pada bulan Mac 1968, iaitu Zulhijjah tahun 1387. Inilah satu pengalaman yang saya rasakan sendiri melalui mimpi berkenaan dengan ayat yang tengah saya tafsirkan ini. Sesungguhnya akan dikumpulkannya kamu kepada hari kiamat yang tidak ada ragu-ragu tentang itu lagi. Perjanjian bahawa di hari kiamat akan dikumpulkan kembali adalah dalam rangka kasih dan rahmat Allah jua. Rahmat itu tidaklah hanya di dunia ini saja. Dalam dunia, rahmat yang dinikmati barulah satu. Di akhirat akan diterima 99 rahmat lagi yang telah dijanjikan sejak semula. Dalam surah Al-Sajdah, surah 32 ayat 17, iaitu surah yang biasa dibaca oleh imam pada sembahyang subuh hari Jumaat, Allah berfirman bahawa dia menyediakan suatu cenderamata, suatu bingkisan istimewa buat menyambut kedatangan hamba-Nya yang patuh melaksanakan perintah ilahi di kala hidup sambil menikmati rahmat-Nya. Tidak ada suatu diri pun yang tahu apakah jenis barang atau cenderamata itu. Bahkan Nabi-Nabi pun tidak ada yang tahu. Maka segala pelaksanaan dan penyempurnaan rahmat itu dapatlah kita renungkan dan fikirkan. Jika dalam alam yang zahir ini kita melihat betapa besarnya rahmat, ingat pula lah rahmat yang lebih besar untuk jiwa, iaitu diberi kita akal, diutuskan kepada kita Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Pada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul itu diutuskan pula malaikat membawa wahyu ilahi. Lalu Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul itu menyampaikan isi petunjuk wahyu itu kepada kita. Dengan wahyu itu kita dituntun menempuh as-saritul mustaqim, jalan yang lurus. Dengan wahyu kita dituntun memperbedakan mana yang hak dan mana yang batil, mana yang manfaat dan mana yang mudarat, supaya kita selamat diantarkan dalam perjalanan itu
menempuh pintu gerbang akhirat melalui maut, melalui azab barzak, lalu menempuh hari kiamat dari pertimbangan dan pertimbangan, iaitu yaumul hisab. Lalu akhirnya orang yang menuruti jalan itu selamat sampai ke tempat perhentiannya yang terakhir, iaitu kekal di dalam syurga. Kemudian datanglah lanjutan ayat. Orang-orang yang telah merugikan diri sendiri, maka mereka itu tidaklah orang-orang yang beriman. Ujung ayat 12. Ada orang yang rugi di akhirat. Mereka tidak mendapat sambungan rahmat. Apa sebabnya? Sebabnya ialah tatkala masih di dunia ini, dia tidak mau menyambut rahmat Allah zahir dan batin. Kadang-kadang rahmat yang telah ada dalam dirinya sendiri dimungkirinya kerana lobanya akan rahmat zahiriah, rahmat harta benda, lalu diabaikannya dan tidak diperdulikannya bahawa di samping rahmat yang lahir itu ada lagi rahmat yang batin, iaitu nikmat iman dan Islam. Rahmat kerana cahaya terang ada dalam jiwa. Misalnya dibiarkan rumah tempatnya tinggal penuh bermandi cahaya listrik yang terang, tetapi batinnya sendiri gelap daripada petunjuk. Dia sendiri yang mendatangkan gelap dalam jiwanya. Dan datang petunjuk agama akan memberinya terang, ditentang dan tolaknya petunjuk itu, sehingga sampai dia mati, dia belum pernah merasai rahmat Allah yang sejati. Sampai di akhirat, rahmat itu tidak ditemuinya lagi. Sebab masa di dunia sendiri, pangkal dari rahmat itu telah dibuangkannya dan dicampakkannya. Tafsir dari ujung ayat ini dapat kita cari dalam Al-Quran sendiri, iaitu sebagaimana yang tersebut dalam surah 20, surah Taha ayat 124 sampai ayat 127. Allah menyatakan dalam ayat itu bahawa barang siapa yang menolak akan peringatanku, maka hidupnya akan sengsara di dunia ini, dan di hari kiamat dia akan buta dalam kegelapan. Lalu dia bertanya kepada Allah, mengapa aku Allah kumpulkan dalam keadaan buta, padahal semasa dunia dahulu mataku ini nyalang. Lalu Allah menjawab, begitulah jadinya nasibmu, sebab telah datang kepada engkau ayat-ayat kami, perintah dan larangan kami, tetapi dia engkau lupakan. Sekarang engkau jadi terlupa pula. Sekarang pun engkau jadi terlupa pula. Demikianlah balasan kami atas orang yang bersia-sia dan tidak mau beriman dengan ayat-ayat Tuhannya.